SPBM ini kami hasilkan khas untuk kanak-kanak prasekolah berumur 5 hingga 6 tahun. Bahan ini sesuai kerana cerita rakyat biasanya dekat dengan dunia kanak-kanak. Mudah difahami dan penuh dengan nilai pengajaran. <tuh> Selain itu, game ini juga dikaitkan dengan KSPK melalui dua tunjuk utama pertama ialah tunjang komunikasi, standard kandungan mendengar, memahami dan memberi respon secara gerak laku dan lisan. Standard pembelajaran yang dipilih ialah BM 1.2.1 iaitu murid dapat mendengar dan memberi respon terhadap cerita yang didengar. Kedua ialah tunjang kerohanian sikap dan nilai standard kandungan 3.1 iaitu memahami keperluan, perasaan dan pandangan orang lain. Standard pembelajaran yang dipilih ialah KD 3.13 iaitu murid dapat menunjukkan sikap menghormati perasaan dan pandangan orang lain. Melalui cerita ini, murid dapat mengenal pasti perasaan rusa seperti sombong, sedih dan takut. Akhirnya mereka belajar untuk bersyukur serta menghargai kelebihan diri sendiri dan orang lain. Dengan itu, saya serahkan kepada rakan saya untuk menerangkan objektif penggunaan ABM digital. Seterusnya, iaitu objektif utama kami menghasilkan ABM digital. ABM cerita ini adalah untuk menyampaikan nilai murni dengan cara yang lebih menarik kepada murid Pertama, kami mahu murid memahami bahawa sifat sombong tidak baik dan setiap orang harus bersyukur dengan kelebihan yang mereka miliki Kedua, ABM ini dapat membantu mengembangkan kemahiran komunikasi murid Sepanjang sesi bercerita, guru boleh mengajukan soalan mudah dan murid boleh memberikan jawapan dengan itu, mereka berlatih untuk menyatakan pendapat dan berani bersuara. Ketiga, ABM digital ini juga bertujuan untuk menarik minat murid. Kanak-kanak lebih mudah fokus apabila bahan pengajaran disampaikan melalui visual berwarna-warni dan dalam bentuk digital. Dengan kata lain, ABM ini bukan sahaja menyampaikan cerita tetapi juga merangsang pemikiran, bahasa dan nilai murid. murid. Seterusnya, saya serahkan kepada rakan saya untuk menerangkan ciri-ciri ABM -ciri Digital ini. Ciri-ciri ABM -ciri Digital ABM Digital kami mempunyai beberapa ciri yang menjadikannya sesuai untuk dijadikan dalam pengajaran prasekolah. Pertama, ia dihasilkan menggunakan platform Canva dalam bentuk flipbook digital. Flipbook ini boleh dibuka pada komputer, telefon atau ditayangkan di projektor. Jadi, ia mudah diakses di mana-mana sahaja. Kedua, ABM ini mempunyai ilustrasi yang berwarna-warni serta teks yang ringkas. Ia menjadikan cerita lebih menarik dan mudah difahami oleh kanak-kanak. ketiga, dari segi bahasa, kami menggunakan ayat mudah dan dialog pendek. Contohnya, rusa bercakap sendiri seperti Cantiknya tandukku atau Alamak, itu anjing pemburu. Ayat pendek ini sebegini lebih mudah difahami oleh kanak-kanak. Akhir sekali, ABM Digital ini disusun mengikut urutan cerita yang jelas iaitu permulaan, konflik dan pengajaran di akhir cerita. Dengan cara ini, murid dapat mengikuti jalan cerita tanpa rasa keliru. Seterusnya, saya rakan saya pula akan berkongsi bagaimana proses penghasilan ABM ini dijalankan. Ke ABM ini kami telah melalui beberapa proses. Pertama kami memilih cerita rakyat iaitu rusa yang sombong kerana ia mempunyai nilai murni yang baik untuk dijadikan teladan kepada kanak-kanak. Kemudian kami menulis semula teks cerita tersebut dengan menggunakan gaya bahasa yang lebih mudah supaya sesuai dengan tahap pemahaman kanak-kanak tadika. Selepas itu kami mereka bentuk ilustrasi dan teks di KMW dan menyusun halaman mengikut jalan cerita bermula dari pengenalan watak, peristiwa, konflik sehinggalah kepada sehinggalah pengajaran cerita. Dari segi kelebihan pula, ABM Digital ini lebih menarik berbanding buku bercetak kerana ia mempunyai visual yang ceria dan berwarna-warni. Selain itu juga ia mudah diakses menggunakan komputer, telefon atau projektor. Jadi guru tidak perlu menghadapi masalah dari segi penggunaan bahan. Ini juga boleh digunakan berulang kali dan tidak mudah rosak berbanding bahan yang bercetak yang mudah terkoyak. Akhir sekali kelebihan paling penting ialah ABM ini dapat membantu guru untuk mengajar dengan cara yang lebih kreatif, interaktif dan menyeronokkan. Seterusnya rakan saya akan menerangkan refleksi dan cadangan penambahbaikan untuk ABM ini. Daripada pengalaman kami menghasilkan ABM ini, kami mendapati bahawa ABM ini sesuai digunakan dalam sesi bercerita di tadika dan prasekolah Murid bukan sahaja dapat mendengar cerita tetapi juga lebih mudah faham perasaan watak dan mesej yang ingin disampaikan Namun begitu, ada perkara yang boleh ditambah baik ialah um, Kami men boleh menambah animasi bergerak supaya jalan cerita itu lebih hidup yang kedua adalah mewujudkan audio suara atau muzik latar yang boleh menjadikan sesi bercerita itu menjadi lebih menarik. Yang terakhir adalah mewujudkan versi atraktif yang dikawal oleh murid dalam masa yang sama dapat melibatkan murid secara aktif. Rusa yang sombong dalam sebuah hutan ada seekor rusa yang sangat sombong. Rusa selalu berbangga dengan tanduknya yang cantik. "Lihatlah betapa cantiknya tandukku," kata sang rusa. Rusa suka melihat bayangannya di sungai, namun rusa tidak suka melihat kakinya yang kurus. "Oh, cantiknya tandukku. Lihatlah pula betapa kurusnya kakiku. Aku mahu juga kakiku yang cantik." Rungut Sang Rusa Pada suatu hari, sedang Rusa berjalan bersiar-siar di tepi sungai, Rusa terdengar suara anjing menyalak. Wuf, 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 wuf. Itu seperti suara anjing pemburu, kata Sang Rusa. Rusa sedar yang anjing pemburu sedang menuju ke tempat itu. Berasa sangat takut lalu berlari sekuat hati. Alamak, itu anjing pemburu. Baik aku lari dari sini sebelum mereka dapatkan aku. Rusa pun berlari. Sedang dia berlari ke dalam hutan, tiba-tiba tanduknya tersangkut pada dahan pokok yang rendah. Rusa meronta-ronta untuk melepaskan tanduknya. Aduh! tandukku Tolong, tolong Kata sang rusa Rusa bertambah cemas apabila salakan anjing semakin dekat Akhirnya kakinya yang kurus itu yang menolongnya Melepaskan diri Namun begitu tanduknya patah sedikit Ah, tolong, tolong jerit rusa Anjing pemburu semakin hampir Rusa itu berjaya melarikan diri kerana dia boleh berlari laju. Akhirnya, aku selamat dari menjadi mangsa buruan, kata sang rusa. Sekarang rusa sedar kegunaan kakinya yang telah menyelamatkannya. Sekarang rusa sedar kegunaan kakinya yang telah menyelamatkan dirinya daripada bahaya. Aku bersyukur memiliki kakiku yang laju, kata sang rusa. Rusa tidak lagi sombong dengan penghuni hutan dan dia sentiasa bersyukur dengan dirinya. anak bukan saja belajar nilai murni seperti rendah diri dan bersyukur tetapi mereka juga lebih seronok belajar kerana pengajaran menggunakan bahan digital